Yeah. Okay. bercerita mengenai PKPB banyak sektor yang telah pun dibuka hmm. untuk beroperasi semula tapi dengan syarat tertentu hmm. ada garis panduannya SOP juga ada perlu dipatuhi oleh kesemua pihak yang sama-sama terlibat dalam sektor tertentu itu sendiri dan kali ini kita nak berikan tumpuan berkenaan dengan sektor pembinaan hmm. yang mana ini juga perlu dibuka semula untuk memastikan tapak pembinaan itu beroperasi kembali dan pembangunan itu juga dapat diteruskan seperti mana yang dijadualkan ya, Jadi, bersama kita hmm. di segmen kali ini iaitu yang berhormat Datuk Sri Haji Fadil Haji Yusof, Menteri Kanan Kerja Raya di mana kita akan bercakap tentang prosedur hmm. ataupun SOP di dalam sektor pembinaan. Selamat pagi, Assalamualaikum Datuk Waalaikumsalam, selamat pagi. Terima kasih lah. sudah, yeah. sudah menyebut saya di Selamat Pagi Malaysia. Ini. Terima kasih kepada RTM dan Radwin sama dengan anak. kan pagi. Selamat pagi, Datuk Sri. Baik, Datuk Sri, kalau kita lihat sektor pembinaan ini merupakan salah satu sektor yang penting sebenarnya kalau dibuka ataupun disambung sebelum operasinya tetapi kalau kita lihat sekarang ini dalam tempoh PKPB, itulah seperti mana kita nyatakan ada syarat tertentu ada garis panduan yang perlu dipatuhi uh, oleh pihak pembina, kontraktor pemaju, pekerja, majikan itu sendiri. Dan inilah peranan yang dimainkan oleh Kementerian Kerja Raya untuk memastikan tapak pembinaan ataupun pemaju itu sendiri mematuhi SOP-nya. Mungkin Datuk Seri, kita nak, uh, awal inilah kita nak berikan um, penjelasan mengapa sektor pembinaan ini juga kalau boleh di, dilakukan ataupun dibuka operasinya tetapi dalam keadaan yang uh, terkawal sektor pembinaan hmm. kalau kita lihat daripada awal dulu PKB 1 2 3 adalah sektor yang dibenarkan ya yeah. terutamanya yang melibatkan kerja-kerja kritikal hmm. orang tanya apa kerja-kerja kritikal ialah yang melibatkan keselamatan yeah. yang boleh mendedahkan bahaya kepada pengguna dan keselamatan uh, rakyat kita hmm. ha, ini dibuka dulu Uh, walaupun PKB uh, yang awal pun kita Aa. dah benarkan sebab ada kerja-kerja kritikal jalan berlubang kita tak boleh biarkan berlubang kita kena pastikan jalan itu selamat yeah. uh, kalau pipe pecah kita kena repair dan sebagainya sebab ada kesannya menjadi uh, menyedari itu uh, kita sebenarnya dah wujudkan SOP di peringkat awal lagi Cuma bila kita buka secara meluas, bila diputuskan oleh kerajaan, MITI mengumumkan bahawa bila PKP SatB ini, maka kita dah tingkatkan lagi SOP-nya untuk diperketatkan lagi. Salah satunya ialah untuk memastikan bahawa pekerja-pekerja asing misalnya mesti disaring sebelum memulakan pekerjaan sebab itu apa yang kita lakukan dulu dalam SOP ini ialah salah satunya kita wujudkan uh, satu jawatan kuasa khas mm -hmm. berhubung kait dengan pemantauan dan penguatkuasaan okay. daripada PKP 1 sehingga sekarang mm -hmm. uh, daripada 20 April sehingga 7 Mei kita sudah pun membuat pengawasan mm -hmm. uh, dan lawatan tapak kepada 2830 tapak pembinaan Okay. Dan daripada uh, situ kita mendapati 247 atau lebih kurang 9% mereka mematuhi uh, SOP yang ditetapkan. Hmm. Ada juga yang tak mematuhi ni. Okay. Uh, itu hmm. yang saya geram kadang-kadang <laughs> <laughs> yang tak, tak mematuhi. Tak patuh tu ha. macam mana tu? Oh. Uh, bila dia okay. tak mematuhi maknanya ada lebih kurang 70. Hmm. Okay. Tapi apa yang kita buat ialah beri amaran. Pasal sop SOPnya ialah uh, ada tiga tempat hmm. iaitu tempat kediaman urusan perjalanan ke tempat kerjaan hmm. dan di tapak pembinaan itu sendiri. Hmm. Misal kata kita pastikan orang tuan kerja mesti disaring. Hmm. Pastikan orang yang ada simptom terus bawa ke klinik. Jangan turun, uh, make, uh, bawa dia uh, masuk ke tapak ha. pembinaan. Siapa-siapa yang berhubung dengan tapak pembinaan, sama ada pekerja, pembekal dan sebagainya, mesti didaftar. Mm -hmm. Sebab kita kalau ada apa saja kes, kita dapat kesan. Mm -hmm. Di mana mereka, siapa mereka. Mm -hmm. uh, ini semuanya bertujuan untuk mengawal uh, daripada merebaknya uh, COVID-19 ini. Mm -hmm. uh, dan ada dua sebenarnya yang uh, tak ikut, yang kita arahkan ditutup tak boleh bergerak ada juga ada dua. Okay. Uh, jadi yang tapi majoriti lebih kurang 80% sebenarnya 2000 uh, daripada jumlah tadi 2500 belum beroperasi. Mm -hmm. uh, sebab uh, ini yang saya mengucapkan terima kasih juga pada kontraktor. Mereka tidak beroperasi sebab mereka nak pastikan SOP ini Betul-betul uh, di, dapat disediakan di tapak pembinaan, barulah mereka uh, memulakan pekerjaan. Nah, jadi ini adalah cara yang betul. Siapkan, pastikan pekerja kita ada pekerja yang telah pun disaring. Uh, segala tempat tempat kediaman itu pun uh, adalah selamat untuk pekerja. sebab kebanyakan uh, tapak pembinaan ini kalau kerja-kerja kontrak dia ada tempat tinggal di dalam tapak pembinaan jadi pastikan tempat tinggal mereka pun dijaga dengan baik maknanya kebersihan sanitization mesti dibuat Ha, ini yang mesti dilakukan dan kalau ada yang mereka demam asingkan ya. supaya mereka kalau mereka terdedah pada COVID ia tidak akan menjangkiti hmm. yang lain-lain. Hmm. Ha, ini hmm. salah satu SOP yang kita sediakan dan kita pantau hmm. dari masa ke semasa yang melibatkan bukan sahaja CIDB, bukan sahaja JKR hmm. tapi juga agensi-agensi lain termasuklah pihak berkuasa tempatan Department of Safety and Health. Uh, dan pelbagai pihak lagi uh, bersama dengan kita termasuklah KKM polis dan sebagainya. Mm -hmm. okay. Jadi dalam hal ini pekerja ataupun majikan perlu mematuhi peraturan itu sendiri dan uh, memainkan peranan yang penting dalam memastikan kawasan pembinaan tu bersih daripada bebas daripada COVID-19. Jadi peranan Kementerian Kewangan pula bagaimana untuk memastikan perkara ini uh, mereka tidak melanggar peraturan itu sendiri. Mm -hmm. uh, itu yang kita wujudkan uh, badan pemantau tadi uh, bukan saja di Kuala Lumpur tapi seluruh negara. Sebab itu, misalnya kata JKR. Uh, pihak berkuasa tempatan uh, CIDB yang ada di seluruh Malaysia ini uh, merekalah yang akan memantau keseluruhan tempat-tempat uh, ini dengan lawatan-lawatan mengejut. Uh, di samping itu kita wujudkan awareness program. Yeah. Malahan kita wujudkan uh, uh, apa uh, nombor perhubungan mm. di mana rakyat kita boleh membuat aduan. Mm -hmm. Siapa yang mematikan ada yang tidak mengikuti SOP boleh buat aduan. Supaya dengan aduan itu kita akan dapat uh, mengesan dan mengambil tindakan segera untuk pastikan bahawa pematuhan ini amat penting. Jadi yang lebih penting saya kira bukan pemantauan bukan penguatkuasaan. Apa yang patut kita galakkan sekarang ini dalam the new normal setiap orang, norma-norma yeah. yang baru ini ialah kita kena jadikan SOP ini sebagai budaya hidup. Bukan sebab terpaksa yeah. tapi kena jadikan budaya hidup sebab yeah. kita tak tahu bila kita boleh uh, hilangkan covid sebab hmm. covid secara realiti akan wujud kalau hmm. ikut pakar vaksin akan hanya ada tahun depan hmm. selagi selama mana vaksin ini belum ada cara hidup kita terpaksa berubah macam sekarang ini kita ada social distancing ya, hmm. nah, ini salah satu budaya, begitu hmm. juga tempat kerja bukan cara lama lagi kita kena sesuaikan diri dengan keadaan yang baru ini, barulah kita akan dapat melawan, memastikan kita tidak akan terdedah, risiko untuk dijangkiti itu akan dapat dikurangkan, bukan kita kata akan hilang terus, hmm. tapi kita menangani risiko jangkitan jadi ini yang budaya inilah patut kita amalkan, walaupun nanti vaksin dah ada hmm. tapi budaya yang baik ini ini uh, akan dapat diamalkan so. supaya kita tak tahu penyakit-penyakit lain pada masa akan datang mm -hmm. uh, yang akan datang. Tapi kalau kita dapat budayakan uh, penjarakan sosial, jaga kebersihan diri, jaga kebersihan tempat, memang satu amalan yang patut menjadi budaya kehidupan kita. Mm -hmm. Baik uh, Datuk Sri, kalau tadi Datuk Sri ada kongsikan juga banyak juga tapak pembinaan yang belum lagi beroperasi. Mungkin ada antara ada aduh sebab. yang pertama mereka mungkin dalam uh, persediaan untuk memulakan operasi, yang kedua mungkin mereka belum lagi bersedia kerana mereka tahu ada risikonya dan sebagainya apatah lagi kalau di zon merah dan zon kuning tapak pembinaannya. Um, kalau kita lihat uh, ada uh, tapak operasi yang telah pun beroperasi, beroperasi tetapi ditutup. Uh, kerana didapati bahawa tidak mematuhi SOP dan sebagainya. Ditutup ini bermakna um, adakah mereka kalau mereka menyambung semula operasi itu bagaimana? Kalau mereka nak menyambung, uh, pertama sekali mereka kena dipastikan mereka boleh mengikuti okay. dan mesti mengikuti SOP. Malahan yang sudah beroperasi pun kita akan terus pantau. Okay. Sebab kalau mereka tidak mematuhi ataupun ada pelanggaran, uh, mereka boleh diambil tindakan. Bukan sahaja di bawah uh, Section ataupun akta hmm. yang diumumkan oleh Kementerian Kesihatan, uh, tapi juga boleh diambil tindakan di bawah akta CIDB di mana mereka ditutup dan mereka boleh didenda ataupun syarikat mereka boleh di black list, hmm. disenara hitamkan untuk digantungkan operasi mereka untuk beberapa tahun. Uh, ini yang tindakan tegas yang kita ambil. Uh, tapi saya kira memang benarlah, mungkin sebahagian mereka tidak dapat uh, beroperasi sebab masa ini banyak pekerja mungkin juga yang sudah pun keluar balik ada yang balik dan sebagainya. Ini yang kita kena pantau. Terutamanya yang kita risau nanti ialah bila selepas Raya ini ramai yang datang balik daripada luar negara nak datang hmm. balik bekerja yang dah balik kampung yeah. dan sebagainya ini kita kena pantau sebab kita tak mau berlaku lagi berlaku import daripada yeah. luar ini yang membawa jangkitan yeah. kepada negara kita dan sekiranya mereka didapati gagal untuk apa kata mematuhi peraturan itu sendiri apakah lang apa hukuman yang dikenakan selain daripada penutupan pusat pembinaan itu sendiri uh, senarai hitam uh -huh. uh, di bawah akta CIDB itu sekurang-kurangnya setahun. Okay. Mereka tidak boleh beroperasi. Uh -huh. uh, itu salah satu tindakan. Uh -huh. Di samping itu, di bawah uh, akta Kementerian Kesihatan ini, mereka boleh didakwa di mahkamah. Uh -huh. uh, pendakwaan di mahkamah itu di mana mereka boleh dihukum uh, dan juga uh, boleh dipenjarakan. Hmm. jadi ini yang sebab itu saya kira 80% yang belum beroperasi ini mereka sedar bahawa ada implikasi pada mereka hmm. malahan yang rugi nanti kalau ditutup kalau ada kesan pekerja yang positif tempat bekerja itu paksa ditutup sekurang-kurangnya 14 hari hmm. untuk dibawa keluar semua pekerja diasingkan yang positif di kuarantin kemudian pembersihan di tapak pembinaan di tempat itu dan sebagainya ini sudah pasti akan menjejaskan mereka juga sebab itu mereka berhati-hati sebab itu saya yakin bahawa kebanyakan kontraktor uh, kita ini dan pemaju-pemaju memang ingin mematuhi SOP ini. Mm -hmm. uh, banyak contoh yang saya boleh bagi. Uh, Syarikat-syarikat besar misalnya Gamuda, malahan uh, ICRL yang membuat sekarang ini saya dah tengok macam mana mereka pastikan SOP ini. Mm -hmm. Malahan mereka sendiri membuat saringan dan sebagainya. Cuma cabaran ialah pada kontraktor-kontraktor uh, -kon kecil G1, G2 sebab kos untuk mematuhi uh, membuat saringan pada pekerja asing khususnya kalau mereka mengambil, kos ia agak mahal. Ya. Sebab itu kita PKSO ada memainkan peranan untuk menyediakan kemudahan uh, kewangan supaya dapat uh, dibiayai oleh uh, PKSO uh, ya. untuk saringan pekerja-pekerja mereka. Ya. Ya, betul Sri. Kalau kita lihat um, dalam kita mengamalkan penjalakan sosial di tapak pembinaan itu, uh, kalau melibatkan ribuan ataupun ratusan pekerjalah. Uh, bagaimana adakah kapasiti pekerja itu juga diberikan 100% beroperasi ataupun mungkin dikurangkan bagaimana? Sekarang ini kita buka akan penuh. Okey. Uh, cuma uh, salah satu SOP-nya dia ada sequence kerja. Ha, jadi misalnya kata kalau di tapak ini berapa luas kawasan berapa hmm. yang boleh bekerja jadi janganlah semua kumpul kerja itu hmm. dia kan ada bangunan yang bertingkat ataupun kawasan besar okay. jadi sekuens kerja itu kita bagi-bagikan ikut sekuens kerja hmm. jangan hari ini serentak semua nak buat itu ha, jadi kita pecah-pecahkanlah jenis-jenis ha, kerja berapa ramai pekerja dalam setiap pekerjaan itu okay, ya. jadi kita boleh pecah-pecahkan supaya tak adalah perkumpulan besar dalam satu-satu hmm. tempat itu hmm. Dan bila berlaku kes jangkitan antar pekerja itu bagaimana pula langkah-langkah yang diambil itu sendiri? Uh, pertama yang kita katakan tadi kalau mereka ada simptom terus dibawa ke klinik. Hmm. Uh, kalau ada yang demam, uh, kalau berlaku saja bawa ke klinik, confirm hmm. dia adalah uh, positif. positif hmm. Saya kata. Jadi uh, KKM akan terus masuk. Okay. Kementerian Kesihatan akan terus masuk dan yang lain-lain siapa yang ada hubungan dengan orang positif mm -hmm. ini akan diambil untuk disaringkan. Mm -hmm. Tapi kawasan tapak itu nanti akan terus ditutup, Tutup. Okay. ditutup betul, betul. untuk memastikan bahawa uh, ianya tidak akan merebak ke tempat lain. Uh, ini yang dilakukan. Itu dikatakan pendekatan oleh Kementerian Kesihatan sekarang mm -hmm. ialah pendekatan kepada uh, targeted. Uh, sebab kita tak bolehlah Sini positif Tiba-tiba seluruh Malaysia Kita nak tutup Betul. Bukan Betul. lagi macam itu Tapi kalau ini Ini saja kita tutupkan Pastikan Semua orang di sini Akan disaring hmm. uh, Dan dia Akan dikuarantin Untuk 14 hari Supaya dia tidak akan Menjakati orang lain hmm. Sehinggalah diputuskan Bahawa dia benar-benar Sudah penegatif hmm. Barulah dia boleh uh, Dibebaskan balik Ini untuk menyelamatkan dia menyelamatkan orang sekitar dia Dan keseluruhan Masyarakat sekeliling hmm. kita hmm. Kalau macam tadi uh, Kita Kita uh, situasinya apabila ada kes positif di tapak pembinaan dan melibatkan pekerja termajikan um, uh, kontraktor atau pemaju boleh juga melakukan sanitasi sekali lagi di lokasi mesti boleh ha, bila berlaku saja memang tempat itu akan di disanitize mm -hmm. uh, ia akan di bawah berada di bawah kawalan Kementerian Kesihatan okay. dia akan pastikan bukan saja orang malahan tempat itu pastikan bersih dulu baru boleh dimulakan kerja semula ha. Dan tapaknya ditutup selama 14 hari saja. Sekurang-kurangnya 14, Sekurang 14 hari sebab untuk proses dan sebagainya. Mm -hmm. mm -hmm. Okey, Kalau kita lihat ini juga merupakan salah satu peranan yang perlu dimainkan oleh pihak kementerian sendiri, pihak CIDB, bahkan kementerian kesihatan untuk memberikan informasi dan juga integrasi yang benar-benar uh, uh, sahih dan juga patuh uh, supaya kita tahu bagaimana SOP ini dilaksanakan uh, dan uh, majikan, kontraktor serta pekerja mereka faham dan patuh Mungkin Dato' boleh kongsikan juga bagaimana integrasi antara kesemua pihak ini dalam memastikan semuanya dalam jalan dengan baik. Malahan di peringkat kerajaan, kita ada jawatan kuasa menteri-menteri berhubung kait dengan MCO ataupun PKP ini. Di mana majoriti kementerian berada dalam jawatan kuasa ini dan kita akan berbincang setiap hari untuk membangunkan SOP ataupun apa sahaja isu berhubung kait dengan PKP dan berhubung kait dengan COVID. Sebab itu yang bila kita bangunkan SOP ini ianya bukan saja melibatkan kita tapi kita serahkan kepada Kementerian Kesihatan untuk melihat dalam sudut kesihatan. Baik. Kemudian MKN akan melihat dalam sudut keselamatan dan inilah akhirnya disimpulkan sampailah setiap kementerian ada SOP dia sendiri berhubung kait dengan operasi yang melibatkan sektor-sektor yang ditetapkan. Malahan kita dengar tadi ada juga perhubungan dengan Kementerian Kesihatan yeah. Hal Ehwal Agama semayang dan sebagainya. Mm -hmm. malahan mereka pun membangunkan SOP mereka sendiri. Mm -hmm. ini yang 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 kita lakukan secara bersepadu sebenarnya. Bukannya mm -hmm. bukan in silo lah, tapi bersepadu melibatkan semua feedback maklum maklum balas daripada setiap agensi dan kementerian. Mm -hmm. Mm -hmm. Mungkin yang terakhir sekali Datuk yang Bumat Datuk boleh kongsikan apa harapan terhadap pemaju kontraktor untuk teruskan mengutamakan norma baharu dalam sektor pembinaan itu sendiri pertama sekali kita sedari bila kita melakukan PKP ramai yang terjejas sebab itu CIDB bersama di bawah program kerajaan yang lain, kita membangunkan CIDB prihatin hmm. untuk memberi kemudahan kepada mereka supaya yang terjejas itu tidak akan terasa sangat dapat meringankan uh, bebanan mereka. Uh, sebab itu, uh, mereka bolehlah berhubung dengan CIDB untuk memahami lebih lanjut apakah manfaat-manfaat yang diberikan uh, untuk meringankan bebanan kontraktor, termasuklah bayaran levy, hmm. uh, pembaharuan lesen dan sebagainya sewaktu PKP. Hmm. Uh, tapi yang saya katakan tadi, lebih utama ialah dalam bantuan kita ini dalam segala kita lakukan dalam norma baru ini pastikan pematuhan kepada SOP ini penting sebab walaupun kita sudah melonggarkan dengan PKP bersyarat ini bukan makna kita dah berjaya bukan makna kita dah menang kita belum menang melawan covid covid ni masih ada hmm. tapi kita kena tangani dan kurangkan risikonya dengan kita mematuhi Betul. sepenuhnya pada SOP yang dilaksanakan bukan saja kalau kita melanggar syarat ini mendedahkan risiko pada pekerja kita tapi kita juga mendedahkan risiko pada masyarakat keseluruhan hmm, baik, baik. dan rakyat negara kita jadi Betul. sebab itu kita kena jagalah lindungi diri kita pastikan kita keadaan kita diri kita keadaan persekitaran kita ini selamat Uh, dan Insyaallah kita akan menang secara bersama Betul. untuk melawan COVID dan ekonomi kita Insyaallah dapat bergerak ke hadapan lagi. Hmm. Terima kasih, terima kasih banyak-banyak Dato' Sri Haji Fadilah Yusof kerana bersama kami juga uh, untuk kita bersama-sama kongsikan bagaimana sektor pembinaan ini dibuka semula operasinya tetapi berdasarkan SOP dan juga garis panduan yeah. yang telah pun dikeluarkan uh, oleh pihak berkuasa. Yeah.